Jalan lah. Kata jalan. Nasib baik kasi. Jangan cakap teras. Laju wey. Takkan. Yang kami. Laju. Alam lah, kita orang kena quarantine lagi 14 hari. Hey, kata negeri 9 kena dekat mana? Daerah mana? Selawang. Ha, oh ni live. Selawang tak kena? Oh. Pada isa tak kena lah. Dark kan dia. Awe. Position tak kena. No, no, no. Aku nak pakai apa ni? Tak ada. Kita memang mesti boleh kerja tapi dalam Selangor je lah. Tak boleh keluar. Wah, aku yang depan kena position. You want a duna? You know? Fly! You want a duna? You know? Awi, tak ada barang ni. Shoot. Sniper je dia. Haa. Yang ada tu. Kilo apa? Kilo B action. Lukas. Eh, sedap oh. Eh. Apa? First blood. Eh, LCR ni kuat lah. Kipeh.
EMP drone ready. Number 4. Drop has been delivered.
Weh ni lu kah weh? Sniper rifle here. EMP drone ready.